Dalam tahun 2021 ni, huruf A bukan lagi yang terbaik. Hijau, tahu tak huruf apa yang telah menggantikan huruf A? Tak tahulah Abang Jason, huruf apa tu? Tak lain tak bukan huruf Z lah yang terbaik. Sebab hari ni kita akan membuka kotak OPPO RENO 6Z. Apa khabar semua? Jason Smashpop di sini. Kawan, buka kotak anda. Sebelum kita melihat OPPO RENO 6Z 5G yang terbaru ini, jom kita baca dua komen daripada anda semua. Komen pertama daripada Syazwan Abdul. Kata dia, saya suka cara penyampaian video anda dan berusaha bertutur dalam bahasa Malaysia dengan baik. Saya langgan dan tidak langkau iklan. Mantap! Terima kasih kerana tidak melangkau iklan dan juga langgan ke channel ini. Jika anda belum langgan ke channel ini, sila tekan butang subscribe sekarang, okey? Komen kedua daripada Syamri Rosman. Kata dia, bahasa Melayu yang cemerlang bro. Terima kasih, saya cuba sedaya upaya ya. Inilah dia OPPO RENO 6Z 5G. Dah sampai generasi ke-6 OPPO RENO ini, okey. Cepatnya masa berlalu walaupun setiap hari terperuk di rumah sahaja. Selama ini kita semua sudah tahu kan yang OPPO RENO ini pandai mengambil gambar selfie yang cantik dan juga video yang stabil kan. Jom kita lihatkan yang ini pula ada apa yang best, okey. Dah bersedia belum? Jom kita lihatkan kandungan kotak benda ni. Cing! Dalam kotak ada kotak lapisan pertama. Okey, kita lihatkan sekarang. Ada pin di sini, ada buku manual di sini dan juga ada casing yang fleksibel. Okey, lepas tu itulah dia kita punya phone. Kita lihatkan nanti ya. Di dalam kotaknya juga ada adapter charging. Okey, benda ni ada cas pantas 30 watt. Okey, ini pula kabel USB Type C. Okey, sebelum kita kopek round kedua, okey, jom kita bacakan beberapa ciri-ciri ataupun fungsi yang terbaru untuk OPPO RENO 6Z ini. Bokeh flare portret. Wow, maksudnya benda ni boleh mengambil gambar portret dengan lampu-lampu di belakang boleh dibulatkan ala kamera profesional, okey. Portrait beautification video. Sekarang anda boleh merekod video dengan latar belakang yang kabur dan juga muka akan dicantikkan dengan sistem beautification ini, okey. Octa-core 5G SoC. Dan seperti apa yang saya cakapkan tadi, ada 30 watt VOOC flash charge 4.0, okey, yang anda dapat charge dari 0 sehingga 100 dalam 52 minit kata dia orang. Ada juga kamera 3 biji di belakang dengan kaunter utama 64 megapiksel. Ting ting ting. Itu dia bahagian belakang OPPO RENO 6Z. Okey, sangat-sangat cantik. Dia punya permukaan ni adalah permukaan kasar. Dengan ada permukaan yang kasar ini, okey, tak payah takut lagi ada cap jari. Memang tak ada, okey. Teknologi yang diorang gunakan, okey, untuk menghasilkan efek yang cantik ini untuk kedua-dua warna Aurora Blue, yang warna biru tu dan juga yang Starry Black yang macam ni, dipanggil Reno Glow. Nama pun canggih, okey. Kamera utama ada 64 megapiksel, kamera kaunter luas, okey, 8 megapiksel dan juga kamera makro 2 megapiksel. Kamera selfie yang ada di dalam skrin ini adalah 32 megapiksel. Selamat kembali. Ini adalah home screen untuk OPPO RENO 6Z yang menggunakan color OS 11 yang terbaru dan juga telah dikemaskinikan, okey. Tengok betapa cantiknya dia punya skrin dan animasi ini. Skrin dia mempunyai kadar penyegaran 90Hz, okey, dan 6.4 inci AMOLED. Benda ni sebenarnya cuma 173 gram sahaja dan ketebalan dia 7.92 mm sahaja. Okey, benda pertama yang kita nak cuba try test pengimbas cap jari. Tengok cepat ataupun tidak, okey. 1, 2, 3. Oh, memang cepat sekali. Bagus. Sebenarnya speaker dia sangat kuat, okey, tapi
Hai, kesian sebab kenapa tahu? Ada satu speaker sahaja di bawah phone ini. Jika kau tutup lubang di bawah phone, maka tak dapat dengar lah muzik yang dimainkan. Dengan color OS 11 terbaru ini, kita ada Relax, di mana aplikasi ini membenarkan kita untuk meluangkan masa untuk kita sendiri untuk relax sahaja, sebab kita selalu stres kan, kerja stres, keluarga stres. Disebabkan itu aplikasi ini ada banyak-banyak bunyi daripada beberapa bandar di seluruh dunia, okey, dan juga ada bunyi seperti ini, bunyi lautan. Dengar tak dia punya bunyi ini? Seperti yang anda lihat di sini, kita boleh ambil video, boleh ambil gambar malam, okey. Ada pula mode portret yang ada bokeh-bokeh di belakang, okey. Di belakang di sini ada pula banyak lagi fungsi-fungsi seperti dual view video, di mana kita boleh menggunakan kamera depan dan juga belakang untuk merekod video pada masa yang sama, okey. Inilah dia mode selfie, okey, dan jika kita lihatkan di sini ada banyak pula mode-mode bokeh yang kita boleh lihatkan dan cuba try test, okey. Apa kata saya ambil beberapa gambar sekarang? Abang Jason, Reno 6Z ni ada air gestures kan? Ya, betul, hijau. Memang pandai lah kau. Okey, OPPO Reno 6Z ini juga mempunyai ciri air gestures, di mana kita boleh menggunakan tangan kita orang untuk mengawal, okey, kita punya YouTube ke, TikTok ke, Facebook ke dan sebagainya tanpa menyentuh skrin, okey. Macam ni. Tak payah pun menyentuh skrin. Memang seronok sekali, okey. Itulah dia buka kotak untuk OPPO Reno 6Z yang cantik ini, okey. Ada pula cuba test drive beberapa ciri yang famous untuk phone ni. Sebelum saya lupa, okey, benda ni mempunyai bateri 4310 mAh dan mempunyai 8GB RAM dan 128GB storan dalaman, okey. Tapi harga jangan tanya saya, sebab buat masa ini saya tak tahu lagi berapa ringgit yang diperlukan untuk membeli phone ini. So nantikan pengumuman daripada OPPO, okey. Sekiranya anda suka video buka kotak gadget lah, borak-borak gadget lah, sila langgan ke channel ini, okey. Tekan butang merah di bawah video, sertai GengSmashpop, sharekan video ni kepada kawan-kawan anda dan ikuti saya di Instagram dan juga di TikTok @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.